Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Selamat datang ke podcast kami Sembang Papedom yang membincangkan isu-isu semasa masa depan dunia pendidikan kreatif. Saya Reza, bersama saya Encik Syazifi dan tetamu kita yang istimewa yang berusaha Prof Hariri bin Abdullah. Okey. Sudah tidak asing lagi Prof bagi kami ni, macam sembang, saya rasa macam sembang ayah dengan anak lah pagi. Sembang santai. Pada hari ini dengan topik kita tentang inilah peranan teknologi AI dalam pengaruh kepada pelajar dan juga pendidikan itu sendiri, Prof. Ya. Okay. Terima kasih pertama kali saya ucapkan kepada Prof kerana sudi datang ke podcast kita. Ini kali pertama saya difahamkan Prof datang ke sini. Ya. Macam mana suasana Prof dengan suasana di PBU yang kecil comel molek ni. Macam mana? Pertamanya saya ucapkan terima kasih kepada Cik Rita dan juga Cik Syazifi daripada Politeknik Balik Pulau kerana menjemput saya untuk bersama pada hari ini. Besar hati saya sebab bila datang tadi ni kita lalu kat tepi sungai. Saya tengok kat mana politekniknya kan. Jadi bila wish tunjuk tu kena U-turn masuk poli dan politeknik ni tak asing lah dengan saya. Dengan Politeknik Ibrahim Sultan dan saya juga bersama Poli Muazzam. Dan bila tengok kampus ni di luar tu tak sebagaimana bila saya masuk ke dalam melihat pejabat-pejabat dan jabatan-jabatan, I'm very impressed. Saya impress sangat melihat tempat ni. Okey, baik, terima kasih Prof. Untuk tentang Prof lah, kita pun baru di sini di Politeknik ni. Kita ada dua jabatan sebenarnya Prof. Untuk pengetahuan Prof, jabatan hidup kita akademik di sini, Jabatan Teknologi Maklumat, dan kedua adalah Jabatan Reka Bentuk dan Komunikasi Visual lah. Jadi dalam sesi lawatan ni Prof ke sini, jadi kita ambil kesempatan ni. Bukan senang ni nak grab Prof untuk untuk kita nak bincang isu semasa ni. Bukan mudah untuk nak grab Prof untuk kita bawa ke podcast kita ni, Sembang Papedom ni. Sembang Papedom ni bukanlah sembang kosong Prof, sembang santai yang mungkin ada isi, mungkin juga ada mesej untuk disampaikan kepada pelajar dan juga pendidik tu sendiri, Prof. Okay, kita teruskan ke soalan kita yang pertama lah Prof. Apa pendapat Prof tentang perkembangan teknologi dengan pendidikan 10 tahun yang sekarang, 10 tahun yang lepas lah dengan sekarang ni. Apa Prof punya pendapat Prof tentang 10 tahun ke belakang dan juga dunia pendidikan sekarang ni Prof? Okey, kalau boleh saya membuat refleksi balik kita tengok 10 tahun ke belakang tu kita tengok teknologi pun dah ada kan. Dan perkembangan teknologi tu dia memang cepat. Jadi dalam konteks ni sebagai seorang tenaga pengajar kan, academician, dan kalau kita katakan orang yang mentadbir di satu-satu institusi pendidikan tu pun juga kena ambil tahu lah. Kena ambil tahu. Macam saya, mungkin sekarang ni saya dah baru retired tapi masih lagi mengajar, saya juga perlu tahu. Cuma mungkin saya tidak tidak terlibat secara terus lah dalam mengaplikasikan perkara ni kan. So dalam konteks ni kita kata kita nak accept dan kita adapt. Itu penting pada saya tengok untuk tenaga pengajar. Sebab apa? Kita ada audience kita, iaitu produk kita, pelajar-pelajar. Kalau kita tak memahami ini, macam mana kita nak adapt kita dengan pelajar tu sendiri kan. Jadi AI ni kalau kita tengok yang sekarang sibuk dikatakan di mana-mana dan kita tak nafikan, inilah akan menjadi sebagai satu orang kata culture ataupun budaya dalam pelajar-pelajar sekarang dan yang akan datang. Jadi kalau kita tengok 10 tahun ke belakang tu, kita masih lagi boleh kontrol pelajar kita dalam konteks penghasilan kerja-kerja assignment dan sebagainya. Tapi dengan teknologi hari ini mana kita juga kena ada daya pemikiran yang lebih untuk pastikan
yang macam mana kita nak pastikan pelajar-pelajar kita ni masih lagi ada creativity, originality dalam setiap hasilan kerja yang diorang buat. Itu pada pandangan saya lah. Okey, baik. Dengan AI ni lah Prof, ada pendapat yang setuju AI ni dia akan memudahkan kerja, jadi kerja akan jadi lebih produktif. Kemudian dari segi kita nak percabaran idea tu lagi mudah dan cepat. Dan ada juga pendapat di satu side lagi, sebenarnya ia menghakis human value tu sendirilah. Dari segi penghasilan idea tu, originality tu dia makin berkurangan. Jadi tak ada quality. Jadi Prof di side yang mana kalau dua pendapat ni lah? Okay, kalau sebelum ni kita tengok teknologi ni adalah sebagai satu alat atau medium untuk memudahkan urusan kerja kita. Tapi dengan generasi sekarang, generasi Z ni, kita tengok teknologi ni bukan lagi sebagai satu medium pada mereka, tapi dia satu budaya hidup. Kan? Jadi dalam konteks budaya hidup ni, kalau dulu kita gunakan teknologi nak menyelesaikan masalah, tapi sekarang ni dia untuk menyelesaikan masalah, maksudnya sebagai tool kepada kita kan. Tapi sekarang ni bagi diorang tu teknologi tu adalah bukan penyelesaian masalah saja. Itu adalah sebagai satu pembantu kepada mereka untuk menyelesaikan urusan-urusan kerja diorang yang cepat kan. Jadi dalam konteks ni macam Cik Rizal sebut tadi tu about human value. Kita tak nafikan kan, kita tengok dalam konteks dia pendidikan. Kalau kita tengok apa yang berlaku dekat industri luar dan apa yang kita juga kena ambil tahu apa yang berlaku di peringkat global, antara yang hebat sedang berlaku ni teknologi ni dari segi AI adalah di China dan melalui pergaulan saya dengan pelajar-pelajar yang membuat PhD daripada China, mereka membuat perkongsian yang AI ni tidak dinafikan sampai satu waktu dia akan hilang human value itu sendiri sebab kebergantungan kepada situ. Jadi kalau sebelum ni kita lebih berinteraksi, kita masih menghargai satu sama lain, tapi melalui AI ni kita tak perlu nak berterima kasih, tak perlu orang kata nak appreciate apa yang ada, yang penting kerja selesai. Tapi dari dalam konteks ni sebagai pendidik lah, pada pandangan saya inilah peranan kita, macam mana kita nak bawa modal insan tu kembali dalam pelajar kita, dan macam mana kita nak beritahu pada mereka bahawa AI ni adalah satu alat untuk memudahkan urusan. Tapi bukannya sebagai satu alat, sebahagian daripada hidup yang perlu kita nafikan kepentingan human being yang lain tu. Jadi saya pun setuju dengan pendapat Prof tu. Kemudian dengan AI ni juga Prof, ada tak pengalaman Prof, ada yang mengatakan generation sekarang ni fragile, dia kalau bahasa ni mudah koyak lah. Dia mudah koyak dengan pelajar-pelajar sekarang ni. Dia tak macam dulu. Kalau dulu kita masuk kelas Prof, kental. Kena kental, kena koyak kerja, kena buang assignment, kena reject. Jadi dia tak mendatangkan masalah pada kita. Okey, tapi kita boleh adapt kaedah pelajaran yang sebegitu. Tapi zaman sekarang ni dengan zaman sekarang ni dengan attitude pelajar sekarang ni, apa pendapat Prof? Macam mana kita nak cakap dia tak sekental. Mungkin ada kaedah-kaedah yang kita kena oversuai dengan cara pemikiran mereka ni lah. Jadi macam mana Prof melihat? Okey, tadi saya nak ambil apa yang Cik Rizal sebut tadi tu lah, koyak tu kan. Sebab sebenarnya Cik Rizal ni pun bekas pelajar saya. Jadi kalau zaman Cik Rizal dulu, kita kata pensyarah tu kita ambil, kita koyak kerja pelajar tu kan. Dan dia akan tengok, Allah kena koyak kerja ni. So kita nak pastikan the next work kita tu tahap yang terbaik lah kan. Bukan for flat, tapi to give to the best. Supaya pensyarah kita boleh appreciate work kita kan. Tapi hari ni kalau kita buat gitu, bukan kertas atau kerja tu yang koyak, student tu yang koyak. Jadi dalam konteks ni lah saya rasa pendekatan yang perlu dibuat lah, bukan pada pelajar tu. Sebenarnya pada saya lebih pada pendidik tu sendiri. Sebagai
academician ni kita kena tengok apa approach yang terbaik. Mungkin daripada pengalaman saya lepas, biasanya saya akan memahami pelajar tu. Bila memahami pelajar, dalam kumpulan pelajar kita tu kita kena tengok siapa di antara pelajar kita tu, kita membuat observasi ada yang mungkin keberlainan daripada yang lain-lain. Keberlainan. Dan keberlainan tu maksudnya kita tengok kenapa dia ni diam, kenapa dia ni terlampau talkative, kenapa ni ni kadang-kadang kita rasa orang yang bercakap banyak, ceria-ceria tu adalah orang yang senang hidup dia. Sebenarnya tidak. Bila kita kenal dengan dia, kita find out rupanya dia ada masalah. Dan satu cara dia nak melepaskan masalah tu, inilah melalui dia. Jadi pensyarah ni kena, akademik ni kena peka melihat pelajar-pelajar tu. Kalau dulu kita lebih pada approach mendenda, buat punishment kan, supaya pelajar tu menghormati dan takut dan deliver the good job. But today saya rasa kita kena banyak pada psychology approach. Bila kita ada psychology approach tu yang saya sebut tadi lah. Macam apa yang saya buat, biasanya saya join student, lepak-lepak minum dengan diorang kan, lelaki ke perempuan. Mungkin dengan itulah keakraban yang ada tu, ada ruang untuk satu dua yang dia cakap, "Cik, boleh tak saya nak jumpa cik personally?" Bila ada lah seorang yang akan bercakap itu, bagi saya itu satu benda yang kejayaan kita, sebab kita boleh spark something untuk dia berkomunikasi. Jadi dalam konteks ni lah saya tengok academician ni kena ada psychology approach. Zaman sekarang bukan lagi zaman marah, bukan lagi zaman untuk kita nak diam ikut saja pun tak boleh, kita rosakkan dia orang. Tapi macam mana kita nak approach supaya kita dapat kebersamaan. Jadi dalam konteks ni, satu, join kerja dia, apa minat dia orang ada, kita sikit sebanyak ikut. Dan yang penting macam kita cerita tentang AI ni, mengetahui. Macam saya mungkin bukan implementer, tapi kawan-kawan saya kena tahulah apa AI, takat mana AI, apa kelebihan yang dia ada kan. Takat mana AI ni boleh membantu future generation untuk nak apa kata to maneuver hidup dia orang kan. Bila kita ada kat situ, jadi dia ada isu untuk dia bercakap. Kalaupun macam Reza kata, saya ni cakap ayah dengan anak, tapi kita boleh bercakap. Daripada ayah dengan anak, dia ada gap. Ini ayah, ini anak. Ini pensyarah, ini pelajar. Ini kalau boleh kita nak avoid. Tapi jangan lupa dalam kita buat macam tu, kita pastikan juga untuk pelajar dengan kita tu, hormat dia tetap kena ada. Kalau tidak sebagai guru, sebagai orang yang lebih tua. Ini benda yang mungkin kita sebagai akademik kena belajar dan memahami lah macam mana nak approach. Setiap pelajar tak sama. Betul. Jadi kreativiti itu penting lah pada saya. Kreativiti untuk memahami pelajar tu sendiri. Untuk memahami pelajar. Sebab tu kalau ditanya saya, berapa orang pelajar yang dah graduate, berapa orang pelajar yang Cik Ari dah produce, saya kata saya ada 16 orang pelajar je selama saya mengajar 32 tahun. Kata sikitnya 16. Kenapa 16? Ini adalah pelajar-pelajar yang sangat bermasalah. Kalau saya tak membantu dia orang ni, 16 orang ni tak habis belajar. Mungkin dia berjaya, mungkin dia tak berjaya. Tapi sebab dia orang dah berjaya dan semua 16 orang ni menjadi somebody hari ini, itulah saya berbangga dengan 16 orang. Ada cerita masing-masing pada dia orang. Betul. Jadi dia punya intipati dia sebenarnya, pendidik tu sebenarnya perlu peka dan paling penting kreatif lah Prof kan, untuk nak memahami pelajar-pelajar generasi baru ni. Kalau nak letak kesalahan kepada mereka semua ni pun tak patut juga. Tak boleh. Tak boleh nak salahkan mereka juga kan. Jadi kita sendiri kena kreatif macam mana kita nak adapt dengan pelajar kita untuk kita nak deliver ilmu tu supaya sampai kepada mereka lah kan. Kadang-kadang kita suruh pelajar menghormati waktu. Tapi kita sendiri pun sampai lambat. Betul tak kan? Kadang kita take a chance, kita kata jadi pensyarah ni lebih mudah waktu dia. Kita okey, you buat kerja, kita tinggalkan dia, kita kata nanti saya datang balik. Kalau kita curi waktu tu untuk buat kerja kita tak apa, tapi ada juga curi waktu tu untuk buat urusan yang lain. Jadi itu pun dah menjadi contoh yang tak baik kan. Okey, kita berehat seketika untuk segmen yang seterusnya. Terima kasih. Okay, Assalamualaikum Prof. Salam. Okay, bagi pihak saya, terima kasih sebab datang ke PBU.
Saya wakil daripada JRKV, Jabatan Teknologi Grafik. Personally, rasa gembira Prof datang Terima ke kasih. jabatan. Okay Prof, tadi kita berbincang pasal nilai kemanusiaan kan, nilai kemanusiaan yang dari segi AI. So dari segi saya nak sentuh sikit pasal nilai pasaran bila AI dah masuk dalam industri. So kita punya nilai artwork, nilai seni yang kita buat tu dah merudum jatuh ke bawah. So macam selalu yang kita bincangkan, selalunya bila ada teknologi baru, bila ada berlaku revolusi, dia akan cipta satu lagi nilai pekerjaan, nilai tambah kepada sesuatu benda lah. Contohnya kita ambil industri otomotif kan, bila ada masuk robot, so nilainya makin bertambah. Betul. Ya. Tapi untuk AI ni rasa macam lain sikit. Rasa macam bila kita tengok ke depan sikit lagi, nilai tu akan menguntungkan satu pihak saja. Dia tak menambah nilai hasil kerja kita tu untuk kita jual lagi tinggi. Contohnya macam kita tengok sebelum ni, macam mana producer Avatar, yang filem Avatar tu, last kali kreditnya dia tulis. Dia punya efek dia bukan dicipta melalui AI. So bila value sebut dia pasal AI, value tu akan jatuh, drop bawah. So nanti macam mana dalam masa akan datang kita nak jual kita punya produk kita sebab value tu dah jatuh dengan campur tangan AI. Okay, menarik kalau kita tengok macam saya sebut tadi tu, dalam konteks sebelum ni kita tengok teknologi ni membantu dari segi peningkatan kualiti satu produk lah kan. Itu kita tak nafikan. Even dengan teknologi ni sebenarnya benda-benda yang dulu susah kita nak buat manually, sekarang ni nothing impossible. Contoh dengan 3D printing apa semua tu kan. Dan ada 3D printing tu, projek-projek pelajar ni sebenarnya dah sampai ke tahap yang tak perlu lagi pembuatan secara manual di workshop, ataupun mungkin 50-50 kata, 50 di workshop, 50 lagi melalui 3D printer dulu masuk kan. Tapi kita tengok dalam konteks AI sekarang ni pun bergantung juga tengok AI pada apa kan. Kalau AI dalam konteks saya more toward the perfilman dan sebagainya tu, benda tu dalam menyampaikan mesej pada orang tu pada saya cukup penting lah. Dalam menyampaikan mesej ni, sama ada kita nak manipulate atau kita articulate. Bila manipulate ni, kita ambil benda ni yang tak betul pun seolah tengok benda tu menjadi betul. Tapi bila kita kata kita artikulasikan sesuatu benda tu, kita ada fakta-fakta dan kita sampai tu to educate people rather than just to make people believe, untuk membuat orang percaya pada kita. Itu pada pandangan saya lah. Jadi sebab tu peranan orang keterlibatan dalam AI ni ada dua lah. Kalau kita tengok satu tu, memang dia buat kerja tu untuk berkongsi dengan orang mesej yang nak disampaikan. Tapi mungkin dalam konteks pelajar ni, dia ambilkan AI ni sebagai satu kesempatan untuk nak memudahkan. AI tu jadi problem solver kepada dia. Kalau kita jadikan AI tu untuk menyelesaikan masalah, tapi dia jadikan AI tu penyelesai masalah dia. Faham tak maksud saya dua tu kan? Jadi dalam konteks ni, itulah peranan, saya rasa peranan kita baliklah dalam konteks saya bercakap ni, kita dalam konteks sebagai akademia kan. Mana di sini kita perlu ada pemberitahuan lah kepada pelajar bila kita berkongsi dalam kuliah kita kan. Kena ada nilai-nilai ni kita terapkan kepada pelajar-pelajar ni. Kadang kalau kita cakap direct, kita boleh-bolehan cakap, dia kata kita ni berceramah. Pula kan ceramah dah tu kan. Jadi macam mana kita nak sampaikan benda tu dalam proses pembelajaran dan pengajaran kita tu, supaya tak langsung nilai-nilai tu dia masuk dan jadi ingatan kat diorang. Kalau kita tengok contoh lah, yang Tular baru ni video, bila dia cakap background tu kan, dia tak boleh nak differentiate student ni. Dia pergi interview, dia tak boleh nak differentiate sebut background. Dia duduk baca background dekat belakang dia, di screen dia tu. Sedangkan yang industri nak tahu apa background dari segi pekerjaan. Jadi tu yang saya kata tadi, to manipulate or articulate.
Macam mana kita nak ajar dia mendefinisikan apa maksud perkataan tu yang sebenar kan. Ni peranan dekat situ pada saya lebih balik lagi dalam kuliah tu memainkan peranan, dalam studio tu memainkan peranan. Kalau kita tak membetulkan pelajar-pelajar kita di peringkat dalam kuliah ni, dia pergi ke industri, kita kena ingat pelajar-pelajar ni adalah ambassador kepada institusi kita. Kalau dia mau buat image yang baik, baiklah kita. Kalau dia buat image yang tak baik, itulah refleksi industri kepada bukan pelajar saja, institusi saja. Yang paling penting macam ni pensyarah-pensyarah kamu ajar, dia akan cakap gitu kan. Jadi dalam konteks ni saya tengok AI itu sebenarnya sangatlah membantu dan kita tak boleh lari sampai hari ni. Sebab dalam konteks AI ni, bila kita tengok macam saya sebut tadi di China kan, dan saya berpeluang ke sana, tengok di Beijing, Nanjing, Anhui area, dan tengok macam mana Huawei yang buat untuk teknologi dari segi phone dan sebagainya. Sekarang Huawei ni pembekal teknologi kepada beberapa brand kereta, dan sekarang dia sendiri pun buat kereta tu sendiri kan. Tu kalau kita tengok dalam konteks yang positif. Tapi kalau kita tengok dalam konteks yang negatif, bila mana benda tu tak digunakan pakai dengan sebaiknya. Dan baru ni masa hari kita ada kebakaran dekat Putra Heights tu kan, meletup tu, hari yang sama juga berlaku satu kebakaran kereta di China. 3 orang pelajar perempuan drive kereta EV car, fully EV, and they depend pada kereta untuk drivable by itself. Kereta terlanggar, ada pementun jalan yang tengah buat, terbakar, dia orang tak notice pun kereta tengah terbakar. Sebab asyik main gadget dalam tu, tiga-tiga mati. Jadi dalam konteks macam ni, dia ada pro and con. Jadi di sinilah kita kata, jangan kamu bergantung sepenuh pada AI, tapi macam mana you nak jadikan AI ni sebagai satu assistant. Assistant rather than be part of themselves. Maksudnya dalam diri dia. So itulah saya cakap benda yang sama. Mana peranan kita lah sebagai akademia untuk menerapkan nilai-nilai ni, modal insan kepada pelajar ni. Kerana dia belajar sini 3 tahun. Selepas 3 tahun dia masuk dalam industri, bergantunglah pada industri apa yang dia masuk kan. Tapi industri inilah yang akan membuat judgement kepada pelajar-pelajar kita. Itu pada apa yang saya tengok. Okay. Maksudnya dari segi susuk nilai artwork yang berkaitan AI ni pun bergantung kepada yang menggunakannya. Betul kan? Jadi saya kira kita sebenarnya perlu tekankan dari segi apa, yang saya nampak lah, yang saya nampak professionality itu kan, nilai-nilai murni. Jadi baik kita guna adalah nilai dia tu kan. Jadi kalau kita nak bercerita tentang perbezaan pendapat ni, memang takkan takkan selari, takkan senada. Jadi apa yang kita perlu buat dari segi dari sudut kita sebagai side kita sebagai pendidik ni, melahirkan model insan yang terbaik lah daripada institusi. Saya pun faham macam tu lah. Apa yang Prof terangkan tadi tu, saya rasa nilai tu kita tak ukur daripada RM1 semata-mata lah. Tidak. Betul. Kita add daripada kita punya nilai murni sekali. So berbaloi lah. Kalau kita tengok dulu pelajar tu dia berkomunikasi kan, bila nak buat kerja dalam kumpulan sebagainya kan. Hari ni isolation. Lebih pada isolation kan. Nak hantar besok malam ni pun boleh buat, dah siap kan. Dengan chat GPT-nya. Jadi assignment orang buat untuk dia. Kalau kita tengok dalam konteks ni, creativity, originality tu betul, dah tak ada. Jadi macam mana kita nak tengok supaya pastikan originality dan creativity tu boleh kita terapkan lah dengan pelajar-pelajar ni. Sebab dia akan pergi ke industri, bila dia dah mula ceplak sana sini, dia esok akan sampai satu waktu mungkin kerja tu lebih kurang sama je. Betul. Bezanya scene, bezanya bahasa, bezanya background. Konten dia sama aja. Dan saya pun percaya juga sebenarnya, in the end dia sebenarnya nanti bila kita setara ilmu senjata kita ni, AI ni, tapi yang membezakan kita adalah satu garisan yang sangat halus
yang dipanggil creativity lah. Ya. Okay, kalau kita tengok based on World Economic Report tahun lepas, antara core skill yang diperlukan akan datang ni adalah critical thinking. Ya. Jadi critical thinking ni daripada saya zaman diploma lagi, zaman Prof mengajar lagi, selalu diterapkan critical thinking. Tapi bila datang zaman AI ni, rupanya antara core skill yang diperlukan adalah critical thinking lah. Maksudnya dia masih relevan untuk kita kekalkan nilai untuk pelajar kita, untuk dia orang boleh berfikir secara kritis dalam menyelesaikan masalah. Kemudian saya tertarik, saya pernah menghadiri satu forum dalam ini dalam forum ni seorang profesor ni berkata satu hari nanti pelajar kamu akan bertanya why we need to attend your class, and asking you why if we all this knowledge we can get from open source, from internet, and dia kata lagi baik daripada kita mengajar di dalam kelas. Jadi kenapa kita perlu masuk kelas untuk dengar you punya lecture? Untuk generation alpha selepas ni. Jadi apa pendapat Prof tentang ni lah, peranan pensyarah tu sendiri untuk bersedia untuk menghadapi masa yang akan datang ni lah, masa yang dikatakan akan tiba ni. Ya. Menarik tu. Kalau kita boleh tengok balik 4 tahun yang lepas atau 5 tahun lepas kan, masa COVID masa COVID tu saya rasa satu permulaan dia bukannya evolusi atau revolusi, dia transformasi. Kenapa saya kata transformasi? Sebab masa tu orang umur-umur saya lah especially kita menolak teknologi untuk ada online class, untuk buat itu dan buat ini semua secara online kan. Jadi penggunaan Zoom dan penggunaan whatever benda lah pada ketika itu kita menolak. Tapi sudahnya apa pilihan yang kita ada? Nak tak nak kena. Dan bila kita terpaksa belajar untuk gunakan online class tu, preparation PowerPoint-nya lah, lagi slide-nya lah, nota-notanya dan sebagainya, dan bila buat perkongsian benda tu menjawab apa yang Cik Reza sebut tadi tu lah. Maksudnya dia dah dapat nota, dia dapat dah itu, dia tahu buat apa dia nak buat kelas. Dia letak satu gambar mati dekat situ dan skrin nampak gambar dia. Dalam 10 minit nanti dia tukar gambar, tapi dia dah buat kerja lain. Itu dah berlaku masa tu kan. Tak nafi. Jadi saya nak connect kembali dengan apa yang sebut tadi tu, tak mustahil lah. Benda tu bukan akan berlaku ke depan. Sekarang pun kalau dia kata saya dah dapat semua online, kenapa saya nak kena masuk kelas? Contoh saya sekarang ni, saya ada pelajar PhD dan bila kita kata zaman kita kena beli buku, baca research method, macam-macam ada author-author dia kan, Sesoros lah apalah semua ni kan, John Plato lah semuanya. Sekarang ni dia tak nak beli buku, dia tak kat internet. Apa beza dia? Dia cuma faham apa yang dia baca dekat situ, tapi dia tak dapat in depth apa yang ada di sebalik yang nak disampaikan tu. Tu yang saya kata, dia baca tu kadang-kadang dia pick up sana, dia pick up sini, dia combine the point dan benda tu jadi manipulation of the ideas kan. Tapi kita ajar berdepan ni untuk kita articulate. Jadi dalam konteks ni kita cakap dia, pada saya kita tak nafi, okay, you tak perlu datang kelas pun. Tapi bedanya bila kamu bersama dengan kita, mengajar ni dua pada saya, either you teach or you guide. Teach ni tak perlu attend kelas, tekan cari macam-macam guru online ada. Teach kita boleh teach ni 1 orang sampai 100 orang dalam satu kuliah. Tapi bila kita kata guide ni more to one to one, smaller group atau special group of people. So pada saya, kita menjadi orang bukan mengajar, tapi kita buat guiding. Jadi mungkin benda ni kita kena sampai pada student kita tu, apa beza teaching and guidance. Jadi bila dia fahamnya itu, appreciation daripada kita tu ada, untuk okay. Tapi kita kena appreciate student dulu lah. Baru tu pada saya lah, saya nampak kan. Dan kita tak boleh nafi benda tu akan berlaku. Betul akan berlaku. Especially kepada subjek-subjek yang tidak melibatkan studio, tidak melibatkan lab dan tidak melibatkan practicality. Kan? Business studies,
maybe mass communication, public admin, law. Ni bidang-bidang yang sebab tu kita ada open university. Tak perlu ada university, tak perlu ada bilik kuliah, tak perlu ada apa, online. Semua modul dekat Semua. internet. Tak ada benda yang baru pun pada saya tu. Benda tu dah berlaku 20 tahun sekarang. lepas. 20 tahun lepas. Tapi the teknologi tu menyebabkan macam kita cerita tadi lah, nilai-nilai Betul. murni tu hilang. Tapi kreativiti ni tak boleh lari lah. Kreativiti ni bukan untuk orang lukis mengajar kan. Saya selalu tanya orang kalau kata saya ni tak kreatif. Soalan saya mudah aja. Siapa yang tak pernah tipu mak ayah dia? Kalau kita dah pernah tipu mak ayah kita, mana kita kreatif. Tapi macam mana kita nak guna kreativiti tu untuk kita dalam proses pengajaran pembelajaran kita, nak memastikan student masuk bilik kelas kita pertamanya bukan sebab ilmu kita. They like to be in our class. Approach kita. Keduanya baru dia tengok ilmu tu. Saya always believe satulah, kalau sebagai Muslim ni kan, kebetulan ini hari Jumaat pula kan, kita tengok dalam konteks Muslim ni, pada saya lah siapa best idola. Orang mungkin ada macam-macam idola. Pada saya sebaik-baik idola adalah Rasulullah lah. Bila Muslim kan, tak ada orang lain. Tapi Rasulullah kalau kita tengok orang masuk Islam, adakah kerana agama Islam tu atau peribadi dia? Peribadi dia. Dan bila dia menyebarkan Islam ke China, ke Europe dan sebagainya, Rasulullah tak bagi dia hantar messenger, dan messenger orang hebat. Jadi kita ni sebenarnya sebagai messenger, dan macam mana pula kita nak jadikan student kita ni sebagai messenger. Kalau you boleh dapat kontak atau konsep yang itu, insyaAllah the student will join your class. Because they've been trained to be a messenger. Lain. Macam kita boleh relate lah. Macam kalau student boleh cari kat internet tu, macam kita baca Quran tanpa kita faham dalam benda tu. Tak kena mengaji, cari ustaz. Betul. Baik kita baca kan Quran kan. Sama je situasi dia. Sama je. Kalau kita tengok macam saya sendiri pun lah, nak prepare PowerPoint, kalau nak buat presentation, ambil cari gambar sana sini kan. Sampailah someone share with me, saya nak ajar 3 minit dia tak boleh buat PowerPoint. So dia tunjuk dengan saya, pun nak buat, bagi tajuk, kita pun bagi tajuk, ada tak poin-poin lain nak masuk, bagi poin-poin 3 minit, berapa slide nak, 15, siap PowerPoint. So saya guna benda yang sama lah, tapi itu bukan asas dia lah kan. Jadi kita guna sebagai asas, tapi bukanlah sebagai core dia. Lain kita tambah lagi. Cepat lah. So mana kita kena, saya sebut tadi awal lah, accept and adapt, tak boleh nafikan. Manfaatkan dia secara baik lah. Ya. Dan bro, kita pun nak sebelum kita mengakhiri kita punya sembang podcast ni, dengan tulisan SPN yang baru keluar ni, apa saranan ataupun pesanan ke Prof kepada calon-calon SPM ni yang berminat dengan seni kreatif ni? Ada Prof nak sampaikan sesuatu kepada mereka untuk bagi gambaran kepada mereka ke hala tuju seni kreatif ni dalam masa akan datang, ke mana hala tuju? Okay. Kalau kita tengok sebut seni kreatif ni, dia ada banyak kepelbagaian bidang lah. Kalau sebelum ni saya dengan UiTM kan, kita ada fakulti seni lukis, kita ada fakulti seni muzik, fakulti seni persembahan. Dan kalau kita tengok di Politeknik pun kita ada jabatan reka bentuk dan komunikasi visual kan. Jadi begitu juga institusi yang lain-lain. So pada yang baru habis SPM ni, saya sarankanlah kalau nak masuk pada bidang seni kreatif ni, faham dulu. Janganlah masuk bidang sebab mak ayah kita paksa. Cari benda yang kita minat. Yang pertama sekali, kita minat. Kalau kadang minat saja pun tak boleh juga. Tanya juga pada orang yang lebih tahu, kalau ke depan besok-besok kita nak buat apa, nak jadi apa. Sebab sekarang ni kalau nak kata specialization pun tak boleh. Ada orang dulu minat buat business study, buat engineering kan. Tapi bila dengan teknologi ada hari ni, tiba-tiba dia jadi fotografer. Dia buka studio untuk orang kahwin, untuk buat event sebagainya kan. So opportunity tu akan berbeza. Jadi untuk yang masuk art and design ni, kalau betul-betul nak pergi pada industri kreatif, opportunity dalam bidang industri kreatif ni banyak. Kalau dulu mungkin kita tengok ada bidang-bidang pekerjaan tertentu, tapi pada saya lah, saya sarankan masuk ke bidang ni, sama ada grafik,
visual komunikasi kan, reka bentuk industri fashion dan sebagainya. Ini sebagai asas. Mungkin diploma masuk bidang yang dipilih tu. Bila masuk degree tukar bidang. Bila masuk master tukar bidang. Jadi kita ada kepelbagaian cross disiplin. Sebab saya percaya preparation ke depan besok ada lebih kepada multidisciplinary, multitasking yang kita bincang lebih kurang 10-15 tahun yang lepas. Multitasking dah pun berlaku hari ni lah. Jadi untuk nak masuk kepada bidang design, seni kreatif ni, faham, tengok betul-betul bidang ya sebelum masuk. Okey, baik. Dan ni last satu lagi Prof. Satu lagi sebelum kita tutup, pesanan Prof kepada pensyarah sendiri dan juga pelajar seni kreatif sendiri, pesanan untuk mereka lah dalam nak mengadaptasi diri mereka seiring dengan teknologi yang akan terus berkembang lah Prof. Okay, pesanan saya mudah aja. Jangan kita duduk dalam bilik kuliah kita ataupun duduk dalam pejabat kita lah pada akademi ya. Kita kena kat luar. Kalau tadi kita ada perbincangan bersama kan, saya kata macam mana kita nak mengukur tahap keterampilan seorang pensyarah tu, profesionalnya seorang pensyarah tu pada saya bukan keterlibatan jawatankuasa di dalam politeknik ni sendirilah, hasil untuk politeknik ni kan. Tapi apakah jawatankuasa kita, apakah kontribusi kita sebagai profesional di luar daripada politeknik, dengan kementerian, dengan agensi kerajaan, dengan pihak industri, dengan pihak komuniti. Dan itulah benda yang kita boleh bawa masuk dalam bilik kuliah. Dan untuk pelajar pula, pada saya lah, saya tengok untuk pelajar ni, jangan tengok apa yang pensyarah bagi. Ada kelebihan internet, phone ada dekat tangan, browse banyak kan. Ada kita nama buat bidang design, tapi MRM ada dekat bentuk Malaysia pun kita tak tahu. Mereka, Persatuan Reka Bentuk Industrial Designer Malaysia pun kita tak tahu. Rega pun kita tak tahu. Ada banyak persatuan-persatuan yang ni yang kita patutnya kita search lah untuk kita dapat dan kita tahu ke mana hala tuju. Jadi jangankan pelajar, kadang pensyarah sendiri pun tak tahu benda-benda yang ini. Jadi bila kita sendiri tak sampai pada pelajar, kita tak boleh expect yang tinggi pada pelajar lah. Jadi pada saya penlibatan di luar daripada kampus tu, contoh daripada pensyarah di balik pulau ni, luar daripada kampus balik pulau ni, apa aktiviti kita? Industri, agensi kerajaan, bukankah research grant, pelibatan profesional kita. Sebenarnya saya cadangkan bila orang dah pergi kat luar ni, dia punya perspektif tu insyaAllah dia akan berbeza. Walaupun bidang Reza, both of you daripada bidang grafik kan, tapi bila you pergi kat luar, you can talk anything related to design. Jadi pelajar kita pun nak cari pekerjaan ni banyak job street kan, dia ada banyak tempat-tempat yang kita boleh search kan. Search yang itu, tengok apa opportunity yang ada, kena rajin lah pada saya. Kalau kita tak tengok opportunity yang ada, susah. Dan lagi satu, jangan habis kata belajar di politeknik, sambung belajar. Cari dekat Japan, Japan Foundation, dia ada, kalau nak pergi study kat Japan ada scholarship kan. British Council dia orang ada. Jadi pelajar ni kena rajin search under UNESCO, under WHO. Ada banyak opportunity. Kena rajin mencari. Okay, baik Prof. Okay, terima kasih banyak Prof atas perkongsian yang saya kira sangat bermakna kepada kami. Dan saya yakin perkongsian ini dapat kami belajar banyak daripada perbincangan kita hari ini Prof. Itu saja untuk episod kali ini. Teruskan berkarya, teruskan belajar dan sampai jumpa lagi dalam episod seterusnya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih Prof. Terima kasih. Terima kasih Prof. Sama.